Gap ketok. Yang bo mukhon. Ya BN. Wak BN wak. Di. Di. 음식소스간 디콘 양이 끝다 급바 비디오나 아달리치 아브리치 픽처나 리뱅아 어떻게나 사급부랑데 치 웍스타프 호크네가 아바 달리치 픽처나 리뱅아 님나 스마바 비디코 냐이보 더왕아 숙구자 더사 리뱅한데 금니바지 왕야하 아미절 카문인 자급부랑데 차잉아 알바 차게 나루쿤 알바 차급랑 차쿠긴 살고 탐고데 차롱에노 달데 전마 차겐 달데 디사 디사 노멀 컨테금 판차겐 이제 삼데 판티라르 차 하루 알바 탐바 판티라르 마겐 니보다 살로사 금칸 차스카겐 니는 날데 로비버 로비버 날데 차쿠겐 차급랑 판티랑데 Menaba, oh, dua inga, nak simak naba. Am iswatkan mai dake cengok piknik cha, piknik cha perang fada wana simak na. Iswatkan nak simak, menunggu di video ku pa like ka bo, share ka bo. Ada ojo-ojo nak simak na video ku, iswatkan. Yang sia sarapan tirang, tirang di, yopri ku jokon. Mi cekari rang de, irang de dai. Tama di mima pak manjwa aro paung bando sung ami kwa. Paung. MP gin didit nga ba? Election ni. Jadi mi tarang mi sung kaparang di. Ya. Budi ma jan ma. Mi sui cha kaparang. Paung sa cap cap. Paung kuja mandiin. Ora, Ania. Michu inga ada usah. Anjuk kiri kujak kredit nak baca ibara. Pangku baca BN caca nanti. Oh, atau kau baca? Apa macam buat memang tu? Mai, ayat, salut biar. Sungguh gigi ni, bisa box kisha. Isko, ni sungguh ide. Mai, bo, timi sungguh nak apa? Kosa BN, aromai, oh chutney. Chutney ni na, Hindi sih deh, English sih salad. Harus kuci makin na. Tunggu nih, siang teh naya. Chutney, oi, mai. Wah, nang minca ade. Ayo. Chutney teh naya, chutney salad, alu, gatinga. Usa hustul, tali basi kepa basi inga, misung kepa sung inga, tak sini baca, misu kepa cu inga, cia, oh, jadi okey nak cakap. Mai, tunggah, tirat pun. Awak badan jalur tadi bukan? Alurat dengan alurat dengan alurat tengah.
They are filling the potatoes and onions and ginger and hey, Aliva Singa potato. They are filling potatoes. Alu bigel, reprok enga. Ya. Minggu ini turun belum? Michal. Ya. Mbak Ra kan cha. Mona, ini cha gebang ni. Mai. Aku. Ai nam jage da. Mai ba em ba jang ni ja. Kui, un zo len. No. Le kan bo, na. Kan bo na. Andalan yang ambil cak ada. Dia. Anga. Cak ni mana cak de? Wah, cik suhu. Nada. Andalan singa wa. Mai. Andalan. Andalan singa singa de. Mau kalian tunggu sih. Ye. Gubi aja. Bobo boleh tu gubi yang kuba. Topak topak. Oh, Silboya nak toko de? Nak toko de silbo? Talau aru cak tenang. Yeah, ini sudah ni dah usah. Ah, macam tu. Eh, wah bang. Oh, nak nak. Sejuk belum saja. Kopi yang asin. Kopi yang ai, bukan cakap. Lepas siang tu kalau nak belum saja ni kasut dia. Kopi yang asin tu mah. Kalau tak hari ni yang anak. Tidak ka ayau. Kopi. Yang bukan makan. KPN. Wak PN, wak PN. Repias. Michua. Cinti pat, ini nak cakaya bu. Eh, cinti nak cakaya non. Yen table. Yen table. Yen table. Cuma dia cinti nak cakaya cinti dia ni bu. Nak cakaya. Chulie. Chulie, cinti dia ni. Mai ko table nang ah, nang dia. Pagi barang. Chutney hari ke barang ira chutney, kau yang kita usah. Ira guia ke bah, ya mahazun yang guia kenga, ya gui mahazun yang guia kenga. Jok bahkan orang ayau. Di, ya, di Kolombo, di Kolombo, table rot cakap. Oh, chutney thari perang kami suatu nama chutney. Ya chutney thari tokeng a chutney. Chutney. Hindi cede chutney na. English cede chutney. Mai, mai yang mana? Mai yang mana? Chutney thari ni. Chutney thari ni experience orang tak kau. Irong bang. Chutney thojau sa, chutney thojau sa day. Ini thari pun ame. Ayo,
Haka uwa sana Matangga mambi sansana Ya, table lo Ya, adik kita Table kak syorat saka-saka Irangang Dali Baik kok kok Tiwa Wah, salam kebak o Cui dan bo Ada, lu tak buat ni Oh, salam kebak di nama Baik salam mau Tabel lah bo, salam kok Gat, kania, coriander. Ayah tak usah. Yang tu lagi ngah, dia wak pen, tu pen dia untuk kerja. Hey, tenun dan boh. Ah, kabel deh, lalu pecam, pecam tak ada cerita tak apa. Ah, oi, wak pen, yes. Ini je. Hey, hey, kongja. Di dan boh. Bet pengja kau ni, ni, ah, mana mana, ni, ah, ni, ah, ya sengde, ah, ya sengde ka abjang, ya sengde ka abjang. Tak usah nama, ni. Lipstick. Hey. Thank you.
차아 안달 솔롬 Kuja, woi. Kasih nanti manja nem, saya nak naik dong kasih nanti. Foto, abis ini lebih foto. Abis saya foto kita, foto foto. Jadi mereka ni kita, foto foto. Aku di foto kita. Apa lagi? Nada cari apa? Abis ya. Ikan kari.